Masak apa tu? Lagi aku dah balik, aku tak masak lagi. Eh, jangan. Saya ke lagi tu? Suka kacau saya macam tu tau. Memanglah saya sengaja sebab saya suka tengok bila awak melantar. Comel, terpikat. Ya ke? Sama sekarang ni pun ada lagi ke lelaki suka perempuan melantar semua ni? Ada. Siapa cakap tak ada? Saya. Saya suka. Comel.